Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM pula akan terus memantau kawasan pencemaran di Sungai Kim Kim, Pasir Gudang, Johor agar tiada lagi kesan toksik di kawasan tersebut. Ketua Pengarahnya, Dato' Muhammad Hamdan Wahid berkata, tindakan di bawah koordinasi Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA dan Jawatankuasa Pengurusan Bencana Peringkat Negeri. Tapi untuk tugas dan tanggungjawab bomba, kita sentiasa berada di situ untuk memastikan jangan ada detection lagi terhadap pollutants ataupun udara yang ditiup oleh angin ini mempunyai kesan-kesan toksik kepada komuniti berkenaan. Tambah beliau, sekiranya perlu, kerja-kerja pengosongan kawasan akan dilakukan bagi memastikan tiada lagi berlaku kemudaratan kepada komuniti setempat. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada Majlis Penganugerahan Pingat Kebesaran Jabatan dan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2018 JBPM Negeri di Ipoh, Perak.